sambung. Nanti semua boleh buka buku teks muka surat 22, page 22. But before that, kita buat revision dulu. Kita akan buat quiz. Okay, macam biasa, tengok quiz dan then bagi jawapan sama-sama ya. Okay, a person that helps doctor at hospital. What's the answer? Yellow. Yes, good. Okay, thanks. I am an animal doctor. Which one? Pharmacy, pastor, nurse, veterinarian. Pharmacist, pastor, nurse, veterinarian. Which one, animal doctor? Pastor, someone? The answer is... What, pastor? Veterinarian, okay? Vet, ataupun kita panggil vet. A person who treats sick people. Doctor, headmaster, no. Lawyer, mechanic. Wait, blue. Blue, a doctor. Okay. Okay, next. I am a firefighter, traffic policeman, teacher or soldier. This picture. What? Who is he? A soldier. Dia soldier. Senyap aja tak? Kalau dia tak tekan, tak ada jawapan nanti. Okay, a person who flies airplanes. Policeman, policewoman or teacher or pilot. Who flies airplanes? Yellow. Pilot. Yes. Okay. What occupation does this person have? Athlete, politician, doctor or teacher? Who is he? Athlete, politician, doctor or teacher? Faster. What's the answer? Main-main orang yang suka main-sukan ni, we call athlete. Okay, we call athlete. Okay. I am a policeman, firefighter, pilot or soldier. Siapa ni? Policeman. Alright, next. I am a teacher, farmer, woodworker or construction worker. Assalamualaikum, Ustaz. Who is he? A farmer, yes. Okay, next. I travel into space. Who am I? Painter, astronaut, architect or sailor? Astronaut. Good. I cook in a restaurant. I am a musician, chef, nurse or soldier? Chef. Good. I help put out fires in a building. Fire. I am a chef, firefighter, teacher or singer? Firefighter. Good. Put out fire tu padam api tau. Okay, a person who fix problem with your teeth. Siapa? Scientist, shopkeeper, a doctor or dentist? Dentist. Good. Okay. A person who takes picture. A baker, a waiter or a photographer? Take picture. Who takes picture? Baker, waiter or photographer?
cepat tu. Gambar kita panggil apa? Foto. So, photographer. Foto, photographer. Dia punya hint dia. Okay, last question. Second last. Okay, I work in a school. I am a soldier, artist, teacher or chef? Teacher. Good. Okay, last question. A person that prepares food for others in a restaurant. Chef or cook, postman or waiter? Chef. Good job. Ay, ramai dah lupa dah ni. Occupation kita belajar dah. Last week. Alright. So, we got number one. Alright. So, we back to class. Okay. Semua yang dah masuk, please write your name, okay? Teacher nak noted untuk kedatangan. Lagi dua orang belum tulis. Siapa lagi belum? Yang baru masuk ni. Okay, Hana Fajriah ada. Wafi Wamdoh ada. Hana Fatihah dengan Hana Wafiah ada. Yang tu saja. Siapa lagi belum? Dania Kaisara. Dania Kaisara. Okay. Mama Ashraf. Okay, Muhammad Ashraf. Assalamualaikum yang baru masuk. Okay, boleh tuliskan nama dekat chat untuk teacher noted kedatangan. Okay, tadi kita dah buat revision untuk occupation, teacher buat quiz. So, we are going to continue our lesson. Okay, now turn to page 22. Umum. Alright. Dah ready textbook? Are you ready with your textbook? Okay. Mama Shazril. Okay, so teacher akan call out Wafi. Wafi Mamdu, can you please read for me? Yes. All right. Waalaikumsalam. What do you want to be? Okay, Wafi, you can read. What do you want to be? Okay. It's ni. It's at school. Okay, thank you. Okay, Hana Wafia. Can you continue? Hana Wafia, continue. Yes. Carry day at school. Carries, mom, continue here. Carry mom is a dentist. Okay, good. Thank you. Okay, Hana Fatihah, continue. Okay. She fixes people things. Okay, good. Wafi Mamdu? Wafi dah. Sorry. Hana Fajriah, continue. Hana Fajriah? Okay, good. Okay, Dania? Ya. Continue. I have a shower. Okay, good. Ashraf Azrul?
Ashraf Azrul, okay, continue. Loud. No. Nathan. No. Ini yang teacher tunjuk ni dekat skrin. Then. Kalau merah ni. Then. Apa nak? Then. I get dressed. Yes. Mm-hmm. And. And I have breakfast. Okay, good. Okay, umur. Continue umur. Umur, umur ada? Umur Sulaim? Ada. Okay, continue umur. At 7 o'clock, I get school to go. Okay, good. Alia? Alia Masara? Yeah. Continue. I want to be a dancer. Okay, good. Okay, Shazril Akhil? Continue. Mana? Ni ni, nampak tak kalau merah ni? Joyce? Joyce, that is a firefighter. Yes, good. Okay, Ilham? Ilham Fakir? Continue. Ilham Fakir? He put out fire and... Fires? Fires? Ada S tu, fires. Fires and save people. Okay, good. Amir, Amir Ashraf. Continue. Ya, saya. Okay, read. I drive my car. I drive. I drive my car to work something. Okay, work. I... Work. Stop dulu. Work. Okay, continue. Sometimes. To work. Amir, to yeah. Work, okay. To work, berhenti dulu ada titik tu, okay. Kemudian, sometimes. Sometimes, I have breakfast, lunch, and dinner at work. Okay, good. Okay, kita ada lagi yang teacher tak panggil nama lagi? Dah, okay. Okay, Wafiq, sambung balik. Wafi, continue. And oh no. Oh no, I want to be a firefighter. Okay, good. Okay, next page. Hana, Hana Wafia, continue. Monica, mom is a chef. A chef. Yes. Okay, Hana Fatihah, continue. She work in a restaurant. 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 Okay, good. Hana Fajria. I take a bath and I cook all day. I cook? All day. Okay. Dania, Dania Kaisara, continue. Yeah. Sometimes I go home later. Do I go home late? I go home late. Okay, good. Ashraf Azrul? Yeah. Okay, continue. I'm what? To... B. To be. A. I want to be a chef. I want to be a chef. Two. Two. Okay, good. Continue. Umur. Umur Sulaim. Umur ada umur? Umu, continue Umu. Umu tak ada. Okay, Alia, Alia Masara, continue. Okay.
What do you want to be, Dexter? Okay. Shazril? Excuse me. Shazril? Shazril Akhil? Continue. Shazril? Ha, baca. Shazril unmute dulu. Shazril? Ha, baca. Unmute, unmute. Ha, baca. I? I want to be a cat. Alright, thank you. So, kita dah learn about a few occupation kan? Minggu lepas. So yang ni bila Mak dia datang, Mak Dexter come, dia kata dia dentist. Mak Carrie. Carrie's mom ni a dentist. So dentist buat apa? Dentist fixes people teeth. Dia check gigi orang kan. Okay. Joey's father. Joey's father ni ialah firefighter. So tugas firefighter kita tahu lah kan? Put out fires and save people. Dia padamkan api dan selamatkan orang. So Monica mom ni ialah chef. Okay, chef memang selalu dia kerja dia dekat restoran lah kan. She cook. Okay. Right. So teacher nak kita buat revision. Turn to next page. Okay. Teacher nak write dalam buku pink, buku kecil tu, write day and date. Dalam buku. Okay, tulis today is Thursday. Kuping lah teacher. Ah, buku pink. Okay, Thursday. And then today is 8 July 2021. Tajuk dia exercise revision 2. Revision buat number 1 sampai 6. 1. Yes. Buat yes. No. Number 2. Yes. No. Number 3, yes, no, number 4, yes, no, number 5, yes, no, number 6. Okay, tulis macam teacher tulis tu, tulis day, tulis date, tajuk dia revision 2, okay, buat number 1, buat yes, jarak sikit, buat no. Selang satu, space okay. Number 2, buat yes. Jarak sikit buat no. Buat sampai number 6. Teacher tak muat tau, teacher buat sini. Kalau ni, yang lain tulis kat bawah ni lah. Sambung tau. Teacher tak muat, teacher kan tulis number 5 kat sini. Okay, dan belum. Teacher nak tulis apa ni, tak nampak yang lagi satu. Yang mana tu? Yang kerja sekolah punya. Yang mana tak nampak? Yang lagi satu teacher punya. Yang mana tu? Teacher tak tahu. Yang minggu lepas ke, yang hari ni ke? Yang hari ni. Yang hari ni. Ni tulis ni, Thursday, tulis tarikh, hari,
Tajuk dia revision 2. Macam mana buku teks tu? Cuma tak payah tulis gambar je. Buat number 1, yes, no. Number 2, yes, no. Ni, siapa ni? Dania. Dania Kasara ke? Ya. Yeah. Okay, Dania pergi tekan skrin tu, skrin telefon. Pakai phone kan? Okay, Dania besarkan guna tangan. Tak nampak, pergi dekat phone. Zoom dia. Besarkan dengan tangan. Tekan, tekan dekat skrin. Besarkan dengan tangan. Macam ni. Ni phone kan? Nampak gambar yang teacher tunjuk tu? Besarkan macam tu. Boleh tak? Nampak tak? Dah pergi tak. Dekat pergi dekat skrin telefon tu? Dah. Lepas tu? Lepas tu zoom lah tapi tak dapat kak. Apa yang tak dapat? Kerja sekolah punya. Bukan ni, kita nak buat, tak, nak salin ni. Ni, ni, ni tulisan ni tak nampak ni. Thursday. Yang lain nampak dah? Teacher tulis Thursday. Revision 2. Nampak. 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 Dania tulis number 1 sampai number 6. Tulis yes dengan no saja Dania. Okay. Okay, dah ready ya? Teacher nak pasang audio. Okay, sebelum tu, dengar tak ni? Dengar. Okay, Sat. Teacher nak pasang audio. Revision 2. Activity 1. Listen and circle. Okay, dengar tak tu? Dengar. Okay, ready tak? Okay, tengok teacher sebut tu. Listen and circle. Maksudnya bila dia sebut pekerjaan Adil tengah buat apa tu. Okay, nanti pergi dekat sini klik. Tu bulatkan. Kalau yes, bulatkan yes. Dekat sini. Dekat buku tau. Okay. Sebab tak kita ada conteng buku teks kan. Sepatutnya conteng kat sini lah. Yes. Kalau no, bulat no. Okay. Kita dah buat dalam buku tadi. So bulat kat sini lah. Kalau yes, bulat yes. Kalau no, bulat no. Okay. Faham ah? Faham. Alright. Okay. Ready. Revision 2. Activity 1. Listen and circle. 1. Kelly, do you always do your homework after school? No, I don't. I always have a shower after school. 2. Okay, number 1 get. Dapat? Dapat ke? Okay? Nanti saya ulang lagi sekali. Okay, tengok dengar tadi tu apa? Yes ke no? Ikut gambar tu. Betul tak dia buat tu? Alright. Okay. Number 2. Brian, do you brush your teeth in the morning? Yes, I do. Okay, circle the answer. Yes or no? Okay, continue to number 3. I always brush my teeth in the morning. 3. What time do you get up every morning? Okay, time. So, tengok dekat clock ni lah. I get up at half past eight. Okay, half past eight. Dia kata, betul ke tak jam tu half past eight? 4. What do you do in the afternoon? Do you ride your bike?
No, no, I don't. I don't. I play baseball with my friends. Cikgu kata, do you ride your bike? No, I play baseball with my friend. Okay, tengokkan picture 4 tu. Okay, continue number 5. Do you walk to school in the morning, Sam? No, I don't. I always take the bus to school. Tengok. Number 5 dia kata, I take bus to school. Yes or no? 6. Do you eat breakfast in the morning? Yes, I do. I always eat cereal with milk in the morning. He eats cereals in the morning. Kita cuba ulang lagi sekali. We check balik jawapan tau. Check your answers. Revision 2. Activity 1. Listen and circle. 1. Kelly, do you always do your homework after school? No, I don't. I always have a shower after school. 2. Brian, do you brush your teeth in the morning? Yes, I do. I always brush my teeth in the morning. 3. What time do you get up every morning? I get up at half past eight. 4. What do you do in the afternoon? Do you ride your bike? No, I don't. I play baseball with my friends. 5. Do you walk to school in the morning, Sam? No, I don't. I always take the bus to school. 6. Do you eat breakfast in the morning? Yes, I do. I always eat cereal with milk in the morning. Okay, so kita check sama-sama dia punya answers. Okay, number 1. Sekejap ni, kerja padang ni. Revision 2. Okay, number 1. Activity 1. Listen and circle. 1. Do you always do your homework after school? No, I don't. Dia kata? I always have a shower after school. So make sure circle jawapan dia no. Kalau 2. Betul, right, okay? Brian, do you brush your teeth in the morning? Yes, I do. I always brush my teeth in the morning. So number 2 is yes. 3. What time do you get up every morning? I get up at 8:30. Half past eight ni lah, 8:30 lah. 4. So yes. What do you do in the afternoon? Do you ride your bike? No, I don't. Dia tak naik basikal. Dia main baseball. 5. Do you walk to school in the morning, Sam? No, I don't. I always take the bus to school. Dia take a bus to school kan? 6. Do you eat breakfast in the morning? Yes, I do. I always eat cereal with milk in the morning. Okay, so semak jawapan. Kalau betul, right. So jawapan yang pertama, no. Kan? Bukan. Kalau betul, right. Kalau salah, langkahlah. So number 1, no. Number 2, yes. Number 3, yes. Number 4, no. Number 5, no. Number 6, yes. Okay, so, tick saja. Okay, siapa yang dapat 6 out of 6? Ada yang betul semua? Putera dapat? Putera Aiman tu, siapa nama siapa tu? Ada siapa dapat semua betul? Amir Ashraf. Good.
Lain? Ada yang betul 5? Who get 5 out of 6? Salah satu. Ada yang salah satu? Oh, Azian. Siapa ni? Azian siapa? Saya betul 6-6. Dania pun 6-6. Azian tadi siapa? Saya betul 6-6. Okay, good. Ramai yang betul 6 out of 6. So, baguslah. Maksudnya speaking, apa listening semua bagus. Skill, okay? Alright, so teacher nak tengok yang bawah pula. Yang bawah tu. Okay, muka surat tadi lagi. Kita tengok yang bawah. Okay, Brian is a farmer. Okay, Brian is a farmer. He, apa dia? Safe or not safe? Okay, contoh kalau jawapan dia. Okay, Brian is a farmer. Farmer ni safe, selamatkan orang ke tak? Kena tulis ke? Asyik, nanti tulis, kita bincang dulu. Ini homework. Okay, farmer selamatkan orang tak, farmer? No. No kan? He not safe. Okay, so kena buat he does not save people. Okay, so he has got animal ke he doesn't have animal? Dia ada animal, dia ada binatang tak, farmer? Farmer. Dia tak binatang. Dia boleh binatang tak? No kan? So he have not got animals. Okay, boleh? Boleh tulis sama ada dia buat atau tak buat. Tengok jawapan dia bagi tu kat sini kan? Boleh? Kita bincang, kita bincang dulu, nanti salin dekat dalam buku, buku latihan pin tadi, boleh? Boleh. Boleh, okay. And grow fruits and vegetables. Okay, dia tanam tak? Dia tanam buah ke? Tanam. Tanam, okay. So, and grows fruit. Okay. Align is a musician. Okay, ni orang main music. She play the piano. Dia main tak piano? Yes. Okay, so, so she play. Sebab apa teacher letak plays? Ada S sebab dia seorang. She tu seorang kan? So teacher kena letak she plays the piano. But she not sing. She does not sing. Dia main music, dia tak menyanyi. Dia main je piano, musician. Kalau sing, jadi singer lah kan? Right. Mike. Fly a plane. So, Mike pun sama. Mike singular. So, kita kena tambah S kat belakang. Mike flies a plane. He's a pilot. Pat put up fires. Okay, pet ni, firefighter ni. Pet puts out fires and saves people. She's a firefighter. Okay, boleh? Nanti salinlah buku pink tau kat bawah tau yang lantahan tadi yang kita buat tu. Lepas nanti sambung kat bawah dah. Okay, teacher nak. Homework. Buka buku latihan ni. Kita last kali buat page berapa? Worksheet 14 kan? Betul tak? Yes. Correct, ha?
Kita worksheet 14. Oh. 15 buat dah lagi. Worksheet belum. Okay, so teacher nak buat worksheet 15 dengan 16. Okay. Worksheet 15, 16. Okay, yang 15, 15 dah buat dah? Ah, 16. Oh, 16 okay, dah buat. So, buat 15 je lah. 16 dah buat, buat 15. Okay, macam mana nak buat dia? Okay, dia bagi kotak kat kita tu kan? Ada Harry, Maria, Mrs. Chong, Sheila and I, Kenny and Joe. So, dia suka tengok sama ada is atau are. Okay, macam teacher kata tadi lah, singular. Kalau singular, is. Ni untuk singular seorang. Okay, are untuk plural. Ramai. Singular satu. Seorang maksudnya Ali, Abu, she, he, a baby. Ha, ni semua satu lah. Okay, plural ni ramai. Contoh Ali and I, they, Anis and Abu. Okay, ini maksudnya lebih daripada seorang. Dia kena pakai a. Okay, so kalau dia positif, tulis dia is. Kalau dia negatif, dia jadi isn't. Is not lah maksudnya. Okay, kalau a positif, maksudnya yes lah. Kalau negatif, dia jadi aren't ataupun are not. Okay, so dia suruh kita pilih kat situ. So pilih je lah. Harry. Okay, Harry is ke isn't nak buat? Nak buat is. Okay, Harry is. Okay, pilih. Dia nak buat apa? Nak baking a cake ke? Nak cleaning house ke? Flying our kites ke? Doing the washing up ke? Playing football? Playing football. Okay, so buatlah. Harry. Playing football. Ah, yes. So, number one buatlah. Number one. Harry. Is playing football. Okay, number two pun sama lah, pilih lah Maria. Okay, Maria, nanti saya nak buat Maria isn't. Okay, so tulis lah. Maria isn't. Okay, nak tengok kat situ nak pilih apa? Maria isn't baking a cake. Okay, tulis lah. Okay. Maria isn't baking a cake. Boleh buat sampai number 5, okay? Yang B, okay, yang B dia kata change, tukar kepada negative statement. Maksudnya kita kata semua kena buat negative. Negative dia cakap tadi isn't ataupun aren't. Okay? Tapi ada special case dia. Teacher M, I ada kat situ. Teacher nak pakai apa? Okay, I kena pakai M. Yep. Yang nombor 2 yang Maria. Maria apa tu? Maria isn't. Is not. Isn't baking a cake. Eh, tak mau buat baking a cake pun tak apa, pilihan lain. Ni teacher bagi contoh. Okay, number one dengan number two ni contoh teacher bagi. Nak lain pun tak apa. Tak nak buat doing the washing up boleh. Okay. Okay, number one yang B tu dia kena pakai M. Sebab I am, okay. Orang lain tak boleh pakai M ni. I saja boleh pakai. So, I am making the bed. So, dia jadi kita kena tambah not dekat dia. I am not making the bed. Okay. Number two, dia jadi is. Jadi, kena bubuh. Wendy. Ni. Isn't. Kena bubuh isn't tau. Tulis. Wendy isn't exercising in the field. Okay, boleh ya? Buat sampai number 5. Alright. Okay. Okay. That's all for today. Nanti dah siap macam biasa, hantar dekat teacher dekat WhatsApp, okay? Okay.
Alright. Okay. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay. Welcome. Bye-bye. Bye. Abi dah kau?